Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita akan berjumpa dalam PJPK tingkatan 1. Okey, tajuk minggu ni ialah penyalahgunaan bahan, iaitu pengaruh rokok, alkohol dan dadah. Murid-murid boleh buka buku teks di muka surat 140. Penyalahgunaan bahan. Panitia Pendidikan Jasmani dan Pendidikan Kesihatan. Penyalahgunaan bahan merujuk kepada salah guna dadah. Bahan atau dadah disalahguna pada jumlah dos dan tujuan penggunaan. Penyalahgunaan bahan juga menyebabkan ketagihan kepada mangsa. Terdapat 5 cara pengambilan bahan. Pertama, dengan cara menghidu. Kedua, hisap. Ketiga, telan. Keempat, suntik. Dan yang kelima, minum. 3 jenis utama penyalahgunaan bahan. Pertama, rokok. Kedua, minuman beralkohol. Ketiga, dadah. Rokok merupakan sejenis tembakau yang dibalut berbentuk silinder. Rokok dibakar pada hujung agar asap dapat dihisap. Rokok memberi kesan negatif kepada individu. Dia dapat dilihat pada rambut, tekak, perut, usus, mulut, paru-paru, pundi kencing, jari dan sistem kesuburan lelaki. Kegiatan merokok memberi kesan bahaya asap rokok kepada perokok pasif. Menurut WHO, perokok pasif adalah mereka yang tidak merokok tetapi terdedah dengan asap rokok sekurang-kurangnya 15 minit dalam masa 2 hari untuk tempoh seminggu. Perokok pasif adalah orang yang terpaksa menyedut asap rokok yang datang dari seorang perokok. 25% kandungan bahan bahaya asap rokok masuk ke dalam tubuh badan perokok aktif, 75% lagi akan beredar dan masuk ke tubuh orang di sekeliling. Asap rokok pasif akan terkumpul dengan lebih cepat di kawasan tempat kerja yang tertutup seperti pejabat, hotel, restoran dan pengangkutan awam. Minuman beralkohol merupakan sejenis minuman yang dicampur dengan sejenis alkohol etanol seperti arak dan minuman keras. Minuman ini akan memberi kesan penurunan kesedaran mental, iaitu mabuk. Antara kesan minuman beralkohol kepada individu adalah kerosakan pada sistem otak, pendarahan pada kerongkong, gangguan pernafasan, luka di dalam perut, kelemahan otot, luka di dalam usus kecil, kabur penglihatan, gangguan percakapan, degupan jantung yang tidak sekata, kerosakan pada hati, kanser pada usus kecil, kerosakan sistem reproduktif dan juga osteoporosis. Dadah merupakan bahan kimia psikoaktif yang mempunyai kesan ketara ke atas sistem saraf yang menyebabkan mabuk, khayal, ketagihan dan gangguan tingkah laku fizikal dan emosi. Dadah memberi kesan kepada otak, paru-paru, hati dan organ pembiakan. Penyalahgunaan bahan turut memberi kesan kepada sesebuah institusi keluarga. Kesan pertama, menjatuhkan maruah dan nama baik keluarga. 2. Rumah tangga porak-peranda. 3. Berlaku penceraian. 4. Tiada nilai moral. Dan kelima, penyebaran penyakit HIV atau AIDS.
Selain memberi kesan kepada keluarga, penyalahgunaan bahan turut memberi kesan kepada masyarakat. Pertama, berlaku penyelewengan. Kedua, perpaduan dan keamanan terjejas. Ketiga, membahayakan masyarakat sekeliling. Keempat, keamanan dan keselamatan negara tergugat. Terdapat banyak langkah untuk menghindari penyalahgunaan bahan. Sebagai contoh, pertama, amalkan gaya hidup yang sihat. Kedua, berhati-hati memilih kawan. Ketiga, dapatkan khidmat nasihat dan kaunseling. Keempat, katakan tidak pada pengaruh negatif. Dan yang kelima, bimbingan daripada ibu bapa, keluarga dan masyarakat. Sebagai kesimpulan, elakkan diri daripada penyalahgunaan rokok, alkohol, dadah dan bahan-bahan yang bertentangan dengan kepentingan rawatan. Amalkan gaya hidup yang sihat seperti bersenam, bersukan atau berjoging, pemakanan yang seimbang, elakkan diri dari aktiviti yang tidak bermoral dan jauhkan diri dari alkohol, rokok dan dadah. Okey, murid-murid, itu saja untuk note penyalahgunaan bahan. Untuk latihan, saya akan bekalkan. Nanti saya akan masukkan dalam grup dan murid boleh membuat latihan. Sekian, terima kasih.